Hujan macam ni. Takut disambar peti. Ish, bahaya berteduh bawah pokok waktu hujan macam ni. Takut disambar peti. Ha, mari. Kita pergi berteduh ke kedai Abang Is. Lagi selamat. Hey. Ha, mari. Kita pergi berteduh ke kedai Abang Is. Lagi selamat. Jangan main kat situ! Bahaya! Oi! Jangan main kat situ! Bahaya! Masuk cepat!